General-general masuk kandang mahkamah berderit, UMNO DAP lestory. MIC masih memilih kekasih dan IJM Sunway, Akmal Saleh masuk bilik yang sama. Inilah berita-berita utama di Tanah Air sepanjang 18 ke 24 Januari 2026. Anda bersama saya, Prabagan Esen dan ini Kuasa Live. Berita pertama, ATM terus dilanda skandal dengan pendakwaan di beberapa mahkamah termasuk melibatkan isteri nombor tiga. Bekas Panglima Tentera Darat PTD Hafizuddin Jantan mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Kuala Lumpur semalam atas empat pertuduhan menerima hasil aktiviti haram berjumlah lebih daripada 2 juta ringgit melibatkan tempo di antara 2024 sehingga tahun lalu. Isteri ketiganya, Salwani Anwar Kamarudin turut mengaku tidak bersalah atas empat pertuduhan menerima wang hasil aktiviti haram berjumlah RM77,000. Dua minggu lalu, isteri pertama dan kedua Hafizuddin telah direman untuk membantu siasatan dalam tempoh yang sama sebanyak 23 utas jam tangan Rolex bernilai lebih daripada 2.2 juta ringgit ditemui di kediaman milik isteri kedua Hafizuddin. Mata wang juga dijumpai bersama dengan jongkong emas dengan nilai yang hampir 7 juta ringgit. Bekas PTD itu dijangka akan didakwa di Mahkamah Session Jertih minggu depan. Sementara itu, SPRM telah memperoleh izin mendakwa terhadap bekas Panglima Angkatan Tentera Nizam Jaffa di Mahkamah Khas Rasuah Kuala Lumpur hari ini. Pendakwaan melibatkan dua pertuduhan di bawah Seksyen 23 Akta SPRM 2009, susulan siasatan berkaitan salah guna kuasa dan kes melibatkan tabung kebajikan Angkatan Tentera. Berikutan siri penyiasatan dan pendakwaan ini, Perdana Menteri Anwar Ibrahim telah membekukan sementara semua keputusan perolehan melibatkan Angkatan Tentera Malaysia dan Polis di Raja Malaysia yang berkaitan isu rasuah hujung minggu lalu. SPRM turut mengumumkan semalam bahawa beberapa kementerian kini sedang disiasat berhubung isu perolehan. Malah minggu ini, Mahkamah Tinggi Khas Rasuah telah ditubuhkan bagi menyokong 14 mahkamah sesen khas rasuah yang sebelum ini telah dibentuk. Tujuan penubuhan mahkamah-mahkamah ini adalah untuk menyelesaikan pendakwaan dalam tempoh masa setahun selepas kes difailkan. Berita kedua, UMNO sayang dan benci DAP ikut mood supaya tidak kalah dengan PAS bersatu. Apabila timbalan Presiden AMNO Muhammad Hassan berkata enam hari lalu kita tidak pernah pun bersama DAP. Kita membuat perjanjian untuk menguruskan negara. Satu ribu kecil tercetus. Sekaligus mengacau hubungan DAP dan AMNO dalam kerajaan perpaduan. Presiden AMNO Zaid Hamidi cuba menurunkan suhu dengan mengatakan bahawa wujud tinggi dalam DAP. Namun kenyataan itu sebaliknya menambah minyak ke dalam api. Keseluruhan pucuk pimpinan DAP menolak dakwaan bahawa terdapat kem berbeza dalam parti tersebut. Setiausaha agung DAP Anthony Lope minggu ini mengkritik pemimpin UMNO yang enggan mengakui kerjasama dengan parti ini. Lope memberi contoh kerusi Dewan Undangan Negeri Dusun Tua yang diberikan kepada UMNO bagi PRN Selangor pada tahun 2023. Dalam ucapan Presiden di PAU 2026 minggu lalu, Zaid mengumumkan penubuhan rumah bangsa untuk menghimpunkan orang Melayu tanpa mengira parti di bawah satu gagasan babi. Namun, tujuan politik gagasan ini serta implikasinya terhadap PN, PH dan PN masih belum jelas ada yang menyifatkannya sebagai satu helah politik. Presiden Bersatu no. Muhyiddin Yassin pula menolak sebarang pembentukan kolaborasi agung hmm. Melayu selagi UMNO terus bekerjasama dengan DAP. Jelas bahawa DAP terus diheret ke dalam perbincangan tentang kolaborasi, persahabatan dan juga rumah bangsa Melayu. Sedikit penjelasan. Benar, kerajaan perpaduan dibentuk kerana tiada parti memperolehi majoriti pada tahun 2022. Benar, AMNO dan PH termasuk DAP bekerjasama rapat dalam PRN Negeri Negeri pada tahun 2023 serta dalam semua pemilihan di Semenanjung Malaysia sepanjang tiga tahun kebelakangan ini. Lebih daripada sekadar membentuk kerajaan bersama sahaja. Benar juga Zaid dan Amnu tidak mahu dikenakan jumping smash iaitu tuduhan tidak memperjuangkan masyarakat Melayu. Maka mereka perlu berada di harapan dalam usaha penyatuan bangsa. Semua pihak kelihatan berhati-hati agak tidak dilihat kurang setia kepada agenda penyatuan Melayu. Nampaknya DAP akan terus dijadikan sasaran tuduhan bagi memenangi perlawanan sorak politik. Persoalannya tinggal ialah bagaimana PMX, Anwar Ibrahim akan mengimbangi kepentingan DAP sebagai tunjang kerajaan perpaduan sambil menampilkan dirinya sebagai pemimpin kepada semua orang Melayu. Berita ketiga, MIC perlu PPP dalam BN sewaktu PN terima kemasukan mereka manakala taipusun berlaku minggu ini. Selalunya, Majlis Perayaan Masyarakat India bersifat meriah dan kadangkala -kadang sedikit huru-hara ataupun kaotik. Dengan taipusang bakal berlangsung seminggu lagi, Parti Masyarakat India Tertua di negara, MIC atau Malaysia Indian Congress, mempamerkan kedua-dua elemen kemeriahan dan kekeliruan. Semalam, bekas pengurusi Perikatan Nasional dan Presiden bersatu, Muhyiddin Yassin mengesahkan bahawa PN menerima MIC sejak tahun lalu. Pada masa yang sama, Setiausaha Alkong Barisan Nasional Zabri Kadir minggu ini juga mengulangi bahawa MIC masih merupakan komponen BN. Keadaan ini mengelirukan, khususnya kerana kepimpinan MIC sebelum ini menyatakan hasrat untuk keluar daripada BN pada kemujung 2025. Yang ini dikatakan pada himpunan parti MIC pada 2025. Tetapi pada hari yang sama, mereka menarik balik usul itu. Malah Timbalan Presiden MIC dan bekas Menteri M. Saravanan minggu ini menyambut kemasukan semula parti progresif penduduk PPP ke dalam BN. Selain mendesak parti Makal Sakti, Barisan Kemajuan Indian Se-Malaysia, IPF, Kongres India Muslim Malaysia, KIMA dan Parti Bersatu India Malaysia, MUIP untuk turut menyertai Barisan Nasional. Persoalannya, Adakah MIC mahu semua parti masyarakat India masuk BN, pada masa yang sama MIC sendiri mahu keluar daripada BN? Tidak suka untuk memahami kenapa BN dan BN atau lebih tepat UMNO serta PAS Bersatu mahu parti-parti masyarakat India menyertai mereka, iaitu bagi meningkatkan peluang kemenangan di Pantai Barat Semenanjung pada PRU16. Namun soalan yang lebih penting ialah sejauh mana MIC benar-benar menjadi raja undi masyarakat India. Berdasarkan keputusan 4 PRU yang lalu, PKR dan DAP dilihat lebih diterima oleh pengundi masyarakat India. Untuk menambah pedas kepada kari politik ini, pada 15 Januari 2026, syarikat Jekyll telah memberi notis tujuh hari kepada pihak Kuil Sri Patra Kaliaman Kuala Lumpur untuk pindah daripada tapak sedia ada di kawasan Masjid India ke tapak baru. Pihak Jekyll juga menawarkan satu juta ringgit bagi tujuan pemindahan. Tapak lama tersebut dikenal pasti sebagai lokasi pembinaan Masjid Madani yang bakal didirikan. Menteri Wilayah Persetuan yang baru, Hana Yeo, telah memaklumkan bahawa tapak baru untuk kuil kira-kira 100 meter dari lokasi asal sudah disediakan. Namun pihak KOL menyatakan mereka memerlukan lebih baik masa. Dengan perayaan Taipo Sem bakal berlangsung dan mengira sensitiviti beberapa kawasan di Kuala Lumpur, semua pihak daripada kedua-dua blok politik PH, PM, Barisan Nasional akan keep an eye on developments khususnya parti MIC. Menyentuh tentang Taipo Sem, perayaan yang bakal berlangsung minggu depan juga membuka ruang kepada kerajaan dan pembangkang untuk berkempen. Batu kes terletak di kawasan yang diwakili oleh Menteri Besar Selangor, Hamiruddin Chari. Tidak pasti sama ada Anwar Ibrahim akan hadir ke kuil pada hari perayaan 9 hari dari sekarang. Namun dengan PRU 16 yang semakin hampir, suka untuk memisahkan perayaan daripada kempen politik. Atau mungkin MIC akan mengumumkan kemasukan ke dalam BF di Batu Caves. Tidak mustahil juga Muhyiddin Yassin maupun Abdul Hadi Awang turut hadir pada hari tersebut di Batu Caves. Tapi janganlah harap mereka akan menari. Berita keempat, IJM menolak tuduhan pengubahan wang haram. Sanwei masih mahu membeli, Akmal Saleh menolak. Surun jaya, pencegahan rasuah Malaysia. SPRM minggu ini melancarkan Ops ke atas ibu pejabat syarikat besar IJM Corporation sebelum membekukan 55 akaun dengan jumlah keseluruhan kira-kira 16 juta ringgit. Penggeladahan tersebut dijalankan bagi membantu siasatan berkaitan dengan salah laku takbir urus korporat serta pemilikan aset luar negara yang dianggarkan bernilai sekitar 2.5 bilion ringgit. Ketua Pegawai Eksekutif IJM Krishnan Tan telah hadir untuk memberi keterangan kepada SPRM. IJM Corporation menafikan sekeras-kerasnya semua dakwaan tersebut termasuk dakwaan bahawa agensi Serious Fraud Officer di United Kingdom sedang menjalankan siasatan berasingan terhadap syarikat tersebut. Perkembangan ini berlaku ketika Sunway Group menyatakan asrat untuk meneruskan tawaran pengambil alihan sukarela bersyarat bagi memperoleh keseluruhan 3.51 bilion saham biasa IJM Corporation Berhad pada harga RM3.15 sesaham. Ketika ini saham IJM diniagakan sekitar RM2.60 di Bursa Malaysia. Sunwim mengesahkan bahawa ia masih berhasrat untuk meneruskan pembelian IJM. Ketika SPRM dan IJM sibuk berdepan isu pengubahan wang haram, Ketua Pemuda AMNO Akmal Saleh pula menumpukan perhatian kepada cadangan pengambil alihan IJM oleh Sunway. Atas alasan Sunway dimiliki kira-kira 60% oleh warga negara Malaysia tetapi yang berbangsa Cina. Seperti dalam kes-kes rasuah melibatkan angkatan tentera, isu rasuah ini sendiri tidak dikelihatan sebagai sesuatu yang buat Akmal Saleh marah. Sebaliknya, dia lebih lantang apabila rakyat atau syarikat Malaysia yang tidak dilihat sebagai Malay own mahu membeli syarikat-syarikat yang Akmal melihat sebagai Malay own. Menurut Akmal, hampir 47% pegangan saham IJM dimiliki oleh badan-badan kerajaan seperti Kumpulan Wang Simpanan Pekerja, Pemodalan Nasional Berhad dan Kumpulan Wang Persaraan KWAP. Dia turut menyatakan bahawa IJM memiliki aset strategik negara termasuk lebuh raya utama seperti New Pantai Expressway NPE, Base raya, raya Kajang Seremban, Lekas dan Lebuhraya raya persisiran Pantai Barat WCE. Namun dari sudut pemilikan semasa, hanya sekitar 2.8% sahaja saham IJM dipegang oleh badan eksklusif Melayu iaitu Lembaga Tabung Haji. Maka timbul persoalan, adakah Atma mahu menyatakan yang bahawa EPS, KWAP dan BNB adalah agensi Melayu? Hakikatnya ini merupakan pembelian oleh syarikat tempatan milik rakyat tempatan yang kebetulan berbangsa Cina. Di peringkat antarabangsa, bantahan lazimnya timbul apabila syarikat asing cuba mengambil alih syarikat tempatan, seperti cubaan Circle K dari Kanada untuk membeli 7 Eleven milik Jepun. Namun dalam kes ini, Akma membantah pengambilalihan oleh syarikat tempatan atas asas kau. Pendidikan UMNO sememangnya sudah sebati dalam diri Akmal. Itulah berita utama minggu 18 ke 24 Januari 2026. Minggu pertama parlimen selesai dan perkembangan dua dewan yang memonopolikan masa. Mungkin berbeza minggu depan terus mendengar terus menonton kami di Kuasa Live. Sehingga berjumpa lagi. Bye.